Di hujung semenanjung Tanah Melayu, di bawah naungan bendera Thailand, tersembunyi sebuah wilayah yang memegang kunci kepada sejarah Melayu yang agung iaitu Patani. Hari ini, wilayah ini sering dikaitkan dengan konflik, tetapi naratif asalnya adalah tentang kegemilangan, kedaulatan dan menjadi pusat peradaban Islam. Inilah kisah bagaimana Patani yang pernah menjadi empayar besar terpisah dari rumpun Melayunya. Teruskan menonton. Ribuan tahun sebelum nama Patani wujud, wilayah ini adalah rumah kepada Langkasuka, sebuah kerajaan yang berkuasa. Dari abad kedua Masihi, Langkasuka adalah pelabuhan dagang yang strategik di laluan Laut Timur Barat, membentuk asas kebudayaan dan politik di kawasan ini. Ia adalah akar purba yang menjadi tapak kepada kelahiran kerajaan Melayu yang lebih besar. Patani telah ditubuhkan sekitar antara tahun 1350 atau 1450, walaupun sejarahnya sebelum tahun 1500 tidak jelas. Menurut sejarah Melayu, Chow Sri Wangsa, seorang putera Siam, menubuhkan Patani dengan menakluk kota Mahligai. Beliau memeluk agama Islam dan mengambil gelaran Sri Sultan Ahmad Shah pada akhir abad ke-15 hingga awal abad ke-16. Patani merangkumi sebahagian wilayah yang kini berada di selatan Thailand, termasuk Yala, Naratiwat dan Songkla serta wilayah di pantai timur Malaysia iaitu Kelantan dan Terengganu. Walau bagaimanapun, titik paling penting dalam sejarahnya ialah pada abad ke-15, apabila Raja Patani memeluk Islam. Beliau mengambil nama Sultan Ismail Shah Zilullah Fil Alam dan Patani secara rasmi menjadi Kesultanan Melayu Islam Patani. Dengan serta merta, Patani Bangkit menjadi pusat pengajian Islam yang terkenal, dijuluki Serambi Makkah bagi alam Melayu. Abad ke-16 dan ke-17 adalah zaman kemuncak Patani. Kedudukannya yang unik menjadikannya sebuah emporium perdagangan yang menyaingi Melaka. Pedagang Inggeris, Belanda, Portugis dan Siam semuanya berdagang di sini, menjadikan Patani kaya dengan rempah, emas dan pengaruh budaya global. Apa yang membezakan Patani ialah kepimpinannya. Selama hampir 100 tahun, kesultanan ini dipimpin oleh empat raja perempuan yang berani dan bijak. Raja Hijau, Raja Biru, Raja Ungu dan Raja Kuning. Mereka bukan sahaja memastikan Patani terus makmur tetapi juga mempertahankan kedaulatannya daripada ancaman luar, terutamanya daripada kerajaan Siam di utara. Era ini adalah bukti keupayaan wanita Melayu sebagai pemimpin politik dan tentera yang hebat. Setelah kerajaan Ayutthaya jatuh pada tahun 1767 di tangan Burma, dinasti Chakri yang baru ditubuhkan berjaya menghalau penjajah Burma dari Siam dan menaruh minat untuk meluaskan pengaruhnya ke kawasan selatan termasuk Patani. Serangan pada tahun 1785 berjaya menakluki Patani untuk mengukuhkan pemuasaannya. Siam melantik orang Melayu sendiri sebagai gubernur di Patani dengan Raja Kampung Laut Tuan Besar dari Kelantan sebagai gubernur yang memakai gelaran Raja atau Sultan atau dalam bahasa Siam sebagai Praya. Praya Patani kelima dan terakhir iaitu Sultan Abdul Kadir Kamarudin Shah telah dibuang negeri ke Kelantan kerana terlibat dalam pemberontakan untuk membebaskan Patani daripada Siam pada tahun 1902 sekaligus menghapuskan sistem beraja di Patani. Pada 1909, penguasaan Siam terhadap Patani diperkukuhkan dan diakui oleh British secara rasmi akibat perjanjian yang dimeterai dengan Empayar British. Naratiwat dan Nyala ditakbirkan secara berasingan. British dan Siam menandatangani perjanjian Bangkok. Dalam perjanjian ini, Siam menyerahkan kedaulatan mereka ke atas negeri-negeri Melayu Utara iaitu Kelantan, Kedah, Perlis, dan Terengganu kepada British sebagai balasan untuk mengiktiraf kawalan Siam ke atas wilayah Piana, Patani dan Naratiwan. Perjanjian ini secara rasmi memotong Patani daripada rumpun tanah Melayu serta menetapkan sempadan pemisah antara Siam dan tanah Melayu yang masih relevan hingga kini. Sejak itu, Patani telah melalui proses perubahan yang drastik. Bahasa Melayu, sistem pendidikan Islam dan identiti Patani cuba diganti dengan budaya dan sistem pentadbiran Thailand. Tetapi semangat perjuangan tidak pernah padam. Tokoh agama seperti Tuan Guru Haji Surong bangkit memperjuangkan hak autonomi, menuntut agar kerajaan Siam menghormati budaya dan agama Islam tempatan. Malangnya, perjuangan mereka sering berakhir dengan tragedi. Hari ini, lebih seabad selepas perjanjian itu, Patani ialah dan Naratiwat kekal sebagai wilayah yang majoriti penduduknya adalah Muslim Melayu. Di sebalik konflik yang berterusan, identiti Melayu Patani tetap teguh. Bahasa Melayu Patani masih dituturkan dan institusi agama seperti pondok terus menjadi benteng pertahanan warisan ini. Sejarah Patani adalah peringatan yang menyakitkan tentang bagaimana politik kuasa besar boleh mencabut sebuah kerajaan dari akarnya. Ia adalah kisah tentang kedaulatan yang hilang dan identiti yang dipisahkan oleh garisan sempadan serta campur tangan kuasa barat.